Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ini adalah bahagian ke-10, bahagian yang terakhir dalam siri Sevakrimats Bab 3. Bahagian ke-10 ini kita akan membincangkan penyelesaian masalah co-insurance dalam insurans kesihatan. Buku teks muka surat 88, standard pembelajaran 3.1.3. Okey, co-insurance dalam insurans kesihatan. Dalam kontrak insurans kesihatan, co-insurance ditetapkan dalam fasal penyertaan peratusan khasnya bagi polisi insurans perubatan utama. Okey, dalam fasal ini, pemegang polisi dikehendaki menanggung sebahagian daripada kos perubatan yang dilindungi kontrak. Mengikut suatu kadar yang dipersetujui selepas mengambil kira peruntukan deductible Sekiranya ada Kalau ada deductible kena tolak dahululah Okey Jadi sebagai contoh Penyertaan peratusan coinsurance 80-20 Bermaksud syarikat insurans menanggung 80% Dan pemegang polisi akan menanggung 20% itu co-insurance dalam insurance kesihatan. Lebih kurang saja dengan insurance harta sebelum ini. Okey, kita tengok terus contoh tujuh buku teks Musrat 89. Puan Chen mempunyai polisi insurans perubatan utama dengan peruntukan deductible 500. Okey, dia ada deductible. Fasal peratusan dia 75-25. Maksudnya 75 ini syarikat 25 Puan Chen. Okey, hitung bayaran kos yang ditanggung oleh syarikat insurans dan Puan Chen sendiri. Jika kos perubatan berjumlah RM20,600. Jadi, kos perubatan Puan Chen ini RM20,600. Ha, jadi, penyelesaiannya apa-apa pun kena tolak deductible dahulu. RM20,600 ha, tolak deductible RM20,100. Ha. Jadi, Bayaran kos yang ditanggung oleh syarikat insurans 75% daripada kos perubatan selepas deductible. Jadi kita kira di sini dapat RM15,075. Okey, itu yang ditanggung oleh syarikat insurans. Berapa yang ditanggung oleh Puan Chen? 25% daripada di sini ditambahkan dengan deductible lah. Deductible ni Puan Chen kena bayar juga. Jadi kos yang ditanggung kena tambah juga dengan deductible. Jadi RM5,525. Ataupun cara mudah dia, kita tolak je lah jumlah kos perubatan dia RM20,600 ditolakkan dengan bayaran kos yang ditanggung oleh syarikat insurans. kita dapat nilai yang sama juga. RM5,525. Okey. Ini perbezaan deductible dan co-insurance. Ha? Ada perbezaan antara deductible dengan co-insurance ini. Ha, deductible ya, lah jumlah yang mesti dibayar oleh pemegang polisi. Dibayar dahulu. Ha? Dibayar dahulu oleh pemegang polisi. Mengi, tanpa mengira jumlah kos manfaat yang layak belum apa-apa kena bayar dahulu. Berapa layak tu lain cerita. Kena bayar dahulu. Ha, tetapi co-insurance ini perkongsian kos. Selepas ditolak itu baru dia kongsi berapa banyak kos yang harus uh, ditanggung oleh pemegang polisi dan syarikat insurans. Ha, jadi deductible dengan co-insurance ini sesuatu yang berbeza. Kenapa ada deductible dengan co-insurance ini? syarikat insurans tawarkan. Ha, dengan adanya deductible dengan co-insurance ini, bayaran premium jadi lebih rendah ha, berbanding dengan ha, package yang tak ada deductible dengan co-insurance. Ada juga package-package yang ditawarkan tak ada deductible dengan co-insurance. Tetapi premium dia ha, premium dia sangat tinggi lah. Sebab 100% syarikat akan tanggung. Jadi uh, kalau orang yang mampu dia boleh uh, dia boleh uh, beli yang tanpa deductible dengan co-insurance tetapi yang kurang mampu dia ada option lah. Uh, di mana bayaran premium dia lebih rendah jadi dia ada deductible dengan co-insurance. Okey, panduan memilih insurans. Uh, yang pertama, ketahui jumlah pelindungan yang diperlukan. Contohnya, uh, pemilik kereta MyV ha? nilai semasa kereta dia itu My King of Road of Malaysia nilai semasa dia RM30,000 dia tak perlu insuranskan kereta dia sampai RM50,000 ha, kita kena tahu market semasa dia nilai semasa kereta itu contohnya kalau nak insuranskan uh, insurans motor ketahui jumlah pelindungan yang diperlukan yang kedua fahami skop pelindungan terma dan syarat polisi. Apa yang boleh dituntut? Apa yang tak boleh dituntut? Selain itu, ada timeline dia untuk uh, insurans perubatan. Uh, biasanya dia ada timeline dia. Berapa lama dah kita uh, melanggan insurans itu, dia ada berapa apa yang kita boleh tuntut. Apa yang tak boleh tuntut sampailah suatu masa tertentu barulah kita boleh tuntut keseluruhannya. Ha, jadi kena faham betul-betul skop pelindungan, terma dan syarat dia. Ha, jadi hati-hati. Baca betul-betul. Eh? Baca betul-betul syarat dia. Seterusnya, bandingkan kadar premium dan manfaat insurans. Jadi, bayaran premium itu, apa manfaat yang kita peroleh? Dengan bayaran premium banyak ini, apa manfaat yang kita boleh? Kita kena kaji betul-betul sebelum Memilih insurans yang perlu. Okey. Dan seterusnya, elakkan perlindungan yang tidak perlu. Jadi kalau perlindungan yang tak perlu tu, kita tak perlu ambil. Contohnya, eh, contohnya uh, rumah kita berada di kawasan tanah yang tinggi. Ha, biasanya kalau tanah yang tinggi ni jaranglah berlaku banjir. Ha, jarang berlaku banjir kebiasaannya, kebiasaannya bukan tak berlaku, kebiasaannya. Jadi rumah itu tak perlulah kita ambil insurans banjir. Ha, kebiasaannya orang tak ambil lah insurans banjir. Kita ambil lah insurans tanah runtuh. Ha, gitu eh. Jadi kita kena elakkan perlindungan yang tidak perlulah supaya kita tak membazir. Ha? Okay. Okey, jadi kita tengok contoh ke-8 buku teks surat 89. Jasnita ingin membeli polisi insurans perubatan untuknya. Jadi dia ada pelan dari dua buah syarikat XX dan YY. Okey, ini faedah yang aa, diterima. Okey, had tahunan 22 RM50,000. Bilik hospital dan makanan RM160. Maksimum 365 hari. Penuhan ni. Yang ini hanya 200 ke? Kena dapat 200. Tapi maksimumnya 200 hari saja. ICU, unit rawat terapi mengikut charge yang dikenakan. Tetapi yang ini 400 saja. 400 saja. Dan maksimum 200 hari setahun. Tetapi yang ini maksimum 90 hari setahun. Kalau ICU ni kos dia tinggilah sebab dia guna banyak peralatan-peralatan yang lagi canggih dan ubat-ubat yang lebih mahal ha, ICU ini. cukup ke 400 ini? Ha, seterusnya allowan tunai harian di hospital kerajaan dapat 100. Ya ini 365 hari. Ya yang ini hanya RM50 tapi maksimumnya 200 hari saja. Premium tahunan RM506 2, 2 sen. Ya ini RM637 2 sen. Okey, berdasarkan jadual ini, yang mana lebih baik untuk Jasnita? Justifikasikan jawapan anda. Okey. Jadi buku teks ini bagi penyelesaian pelan polisi XX adalah lebih baik, ah, ha? lebih baik walaupun kedua-duanya memberi had tahunan keseluruhan yang sama 50,000, ah, ha? tetapi premium tahunan dia lebih rendah di sini. Ya ni 506 jadi 637. Beza dalam 100 lebih. Ha? Beza dalam 100 lebih. Uh, selain itu, faedah yang ditawarkan adalah lebih baik dari segi tempoh perlindungan. Yang ini 365 hari ini. Yang ini 200 hari saja. Uh, sepanjang tahun bagi bilik hospital dan makanan. Dan juga allowance tunai harian di hospital kerajaan. Tambahan lagi, tiada hak pelindungan bagi unit rawatan rapi ha, kerana pampasan dibayar mengikut caj rawatan yang dikenakan. Tengok, unit rawatan rapi ni mengikut caj yang dikenakan. Kalau caj dia seribu, ha, syarikat XX ini akan bayar seribu. Tetapi kalau kos dia seribu, syarikat akan bayar empat ratus saja. Jasnita akan top up lagi enam ratus. Ha, jadi kalau biasalah yang saya bagi tahu tadi, kalau masuk ICU ni peralatan-peralatan lagi canggih, ubat-ubat pun lagi mahal. Jadi lebih baguslah. Ha, bagi saya pun lebih bagus untuk XX ini. Ha, berbeza dengan yang ini hanya had 400 saja. Ha, jadi pilih eh, pilih yang lebih bagus yang memberikan manfaat perlindungan yang lebih baik. Ah ha, worth worth the money paid eh bayaran yang kita bayar tu, premium yang kita bayar itu, manfaat yang kita terima itu lebih berbaloi. Pandai, pandai kita buat comparison between a few, a few, a few company lah. Okay, jadi ini ialah bahagian yang terakhir. Diharap awak dapat memahami keseluruhan untuk bab yang ketiga ini. Ah, ha? jangan lupa untuk subscribe, like dan share. Ha, jika awak terlepas, awak boleh tengok di sini saya letak playlist. Sekian dulu. Terima kasih. Wassalam. Bye-bye.